Hello, welcome back to channel Hams Bawah Diva. So, semua okay? Cuman okay. Hari ni Wawa ajak Cemain sebab Wawa nak bercerita tentang kisah kita juga. Macam korang tahu, keluar konten kejujuran dekat YouTube Amanan Zain. Jadi, Wawa nak ceritalah pasal daripada first sampailah kita orang sekarang. Cuman, ada ke macam terasa hati lagi dengan Wawa? Dia macam nak cakap pasal terasa tu. Mesti ada? Tak ada sebenarnya. Cuma macam ada tekilan sikit lah. Macam kita masing-masing ada salik syada, tapi I macam cuma sendiri tak boleh accept benda apa yang Wawa buat lah. Lebih kurang macam tu lah. Sebab kita ada salah syada, tapi macam you boleh terima. Macam maksudnya, you maksudnya? Maksudnya you macam okey lah. Macam you dah boleh terima benda tu and you dah move on kan dengan benda tu. Tapi macam I tak boleh. Macam apa yang you buat tu lah. Macam tu lah lebih kurang. Kenapa you tak boleh? Sedangkan dalam konten tu you sendiri cakap you dah ada orang lain. Bukan. I mean bukan you ada orang lain, tapi you dah ada someone untuk macam you nak meluah habis semua tu lah, macam rapat lah. Kenapa you still nak kejar I macam tu? I tak faham tu. Tipu lah kalau macam lepas-lepas break cakap tak sayang. Okay, tipulah. Betul. Kalau macam ni jujur lah, cuman jujur dekat korang, dekat Wawa. Yang cuman ni tak boleh macam sorang-sorang. I know, you dah cakap dekat episode lepas. I suka macam meluah. Bukan, tapi I ada certain-certain orang je yang boleh dengar masalah I. Macam I tak suka macam. So means you dah selesa lah dengan that No, bukan, dengar lah dulu. Macam tak semestinya kalau I dah I cerita, I macam dah selesa dengan dia. Cuma macam I ni bukan jenis I yang pendam. I jenis I suka luah. Okay. And bila I nak meluah, I suka luah dekat orang yang I percaya. Okay. Yang I percaya. Bila kita nak luahkan sesuatu, contoh kalau macam you nak cerita kat I apa-apa, mesti you kena percaya I dulu baru you cerita. Betul. Dia macam tu. Lepas 2 minggu lah, macam lepas kita orang break tu, cuma ada try untuk comfort Wawa balik. Tapi that time macam bukan cuma nak cakap Wawa ni tak nampak, tapi maybe salah-salah cuman yang lepas tu buatkan dia ni tawa hati. Macam rasa macam dah tak boleh go dengan cuman, lebih kurang macam tu lah. Tapi bagi cuman redha lah dengan benda tu apa yang dah jadi. Tapi still tak boleh nak orang kata apa lupakan, macam tu lah. Okay, faham apa yang cuman nak sampaikan tadi tu. So bolehkah kita nak start daripada first kita kenal? Boleh. Cuma cerita dulu. Cuma cerita dulu. Okay, first kita orang kenal. Cuma sampai dulu dekat rumah Am waktu casting. Casting first talent baru Am. Cuma sampai dulu. Then second day tu Wawa sampai. Wawa sampai that time kita orang tak bertegur lagi. Wawa sampai macam kerek kat cuman kerek agak. Tak, cuman kerek agak. Tak tegur Wawa. Sebab padahal ada je nampak dekat sofa. Macam senyum-senyum macam tu ada lah. Cuman tegur orang lain macam tu. Tegur siapa? Mana ada semua tak bercakap dengan perempuan lah waktu tu. Okay. Biarlah, never mind about that. Garing! Teruskan. So, yang kita orang start bertegur malam. Malam tu, Wawa tegur cuman dia tanya. Nikis eh? Nikis eh? Sebab saya rasa macam keliru diorang ni. Tak tahu. Lepas tu cuma cakap bukan ni cuman. Ni siapa? Wawa. Okay, start dari situ macam nice. Eh Wawa cuman. Dah start daripada situ kita orang kenal. And then kita orang start rapat waktu konten Suka Nikah. Ya, yeah. Waktu Suka Nikah kita orang sebab rapat. Sebab masa tu saya dapat satu team dengan dia ni. Saya dapat satu team dengan dia. Daripada situ lah dapat. Macam balik daripada tu macam mana ada WhatsApp. Jangan nak tipu. WhatsApp. Lepas tu macam saya try macam
Yeah, bila macam dah start dapat macam saya nak kenal dia, saya macam dah tersuka kat dia. Macam waktu tu, yeah, saya tak tahu macam ni jujur je lah. Macam bila saya tengok Wawa tu macam eh, happy aku tengok dia ni. Aku tak tahu sebab apa. Macam tu ciri-ciri buaya tu. Kenapa lah? Tak ada lah, laju sangat ke suka. Tak kan, dekat konteks suka ni kau tu dah berapa hari lah kita duduk kat situ. Macam yelah, bukan tersuka maksudnya cuma terus sayang Wawa. Macam tersuka lah tengok cara dia ni, personality dia ni. Tak ada macam suka. Lepas tu kita orang dapat-dapat. And then ada satu part yang tu Wawa cerita. Okay, satu part yang mana? Yang pasal Wawa tak beritahu macam mana. Yang dekat episode lepas tu ke? Mm-mm. Pertama sekali Wawa nak mohon maaf kat Jeman. Sebab Wawa sendiri yang tipu Jeman kan. Tak beritahu Jeman waktu tu Wawa keluar dengan another guy masa tu. Tetapi masa tu memanglah kita ada cakap yang kita dua-dua nak jaga perasaan kan. Tapi bagi Wawa terlalu awal. Wawa anggap Jeman ni kawan je. That's why Wawa nak keluar dengan sesiapa pun, Wawa jadi macam lah okey je lah, dah tak ada really ke apa kan. Masa tu cerita dia macam ni. Waktu Jeman ada text Wawa tu, Wawa ada cakap dekat dia Wawa nak balik rumah. Tapi masa tu Jeman ada cakap kan yang Jeman nak tolong hantar kan. Tapi Wawa tolak. Wawa cakap it's okay, family Wawa boleh ambil waktu tu. Tapi pagi tu kawan lelaki Wawa yang ambil. Tapi Wawa ni tak bagi tahu dia. Masa tu kita orang dah sampai dekat tempat Wawa nak pergi tu, Wawa adalah macam bergaduh dengan dia, ada salah faham dengan dia. And then dia tinggal Wawa. Eh tak adalah dia tinggal Wawa, macam Dia still nak hantar Wawa. Tapi Wawa ni macam, Wawa ni jenis orang yang ego. So Wawa terus balik je macam tu. Sebab Wawa kalau dah tak nak, tak nak. Macam tu lah. Lepas tu Wawa call Jeman waktu tu. Wawa cakap dekat dia, boleh tak you tolong ambil air apa semua kan. Wawa masa tu memang nangis-nangis lah. Tapi Jeman masa tu dia tak ada pun nak tanya, you keluar dengan siapa? Dengan lelaki mana apa semua? Dia terus cakap macam ni lah. Tak, you share location. I ambil you terus. Masa tu Wawa rasa macam, ish, dia ni betul-betul suka aku kan? Baiknya dia kan, tak marah dulu ke apa kan? Terus nak ambil dulu. Masa tu jugalah Wawa macam ada, dah terbuka hati dekat dia. Sebab Wawa tengok dengan cara dia Boleh terima kekurangan Wawa. Wawa rasa macam tersuka dia lah. Masa tu lah start yang macam kita orang kenal slow-slow. And then sampai lah ada relay. Lepas kita orang ada relay tu, everything okay. Tak ada any problem, tak ada, tak apa. Happy. Nah, macam orang lain punya relay. Tak ada lah. Macam tak ada gaduh tu ada, cuma tak ada gaduh yang macam berat-berat lah. Macam kita orang gaduh biasa lah, marah, reply chat lambat, lepas tu keluar tak beritahu lah. Macam tu lebih kurang gaduh, gaduh-gaduh biasa je. Tapi kita ada gaduh juga yang macam jealous dengan team kan, buat konten dengan tu, dengan ni. Benda tu biasa lah. Start daripada situ juga. Macam Cuman ada part salah Jeman, which is Jeman ni suka macam ni. Bila Jeman tak bagi tahu dia kalau Jeman jealous dia dengan siapa, betul tak? Betul. Jeman ni terus buat, macam buat tu macam balas balik dia. Itu kesilapan Jeman lah. That's why daripada situ Wawa jadi macam, Wawa tak suka lelaki yang macam tu. Wawa suka lelaki yang terus straight to the point. Kalau cakap kalau macam jealous, cakap je lah kan. Kenapa kau nak kena balas? Daripada situ Wawa dah start tahu hati dengan dia. And then after that makin lama makin
jadi macam nak dekat teruk kan. So kita orang end cepat-cepat, and then kita orang end secara baik lah. Secara baik. Waktu tu tipu lah. Macam lepas break tu saya tak ada rasa sayang dekat Wawa. Saya tak ada rasa macam jealous bila dia dah break dengan saya. Dia macam start lagi macam too friendly dengan orang lain. Macam ya siapa je rasa tak jealous. Tapi bagi side dia, maybe macam dia dah tak ada apa-apa dengan saya. Betul Wawa? Oh, saya tertanya-tanya. Cuman okay, macam nak cakap, saya memang tak ada apa-apa dah. Memang totally memang tak ada apa-apa. Dan saya pun dah tak suka cuman kan. Kenapa saya nak merasa sebesalah lagi? Nak keluar dengan orang lain pun, nak chat orang lain ke, nak berkawan dengan orang lain ke. Tapi bagi saya cuman, cuman cakap still sayang kan. Tapi walaupun still sayang, kenapa cuma boleh ada orang lain? Macam ada kawan, kawan yang tempat untuk meluah apa semua tu lah. Tu boleh pula. Okay, macam bagi Syed Ceman cerita ni pula, betul lah Ceman ada put effort dekat Wawa. Macam Wawa sendiri pun cakap Ceman dah banyak berubah that time. Macam 2 minggu tu straight Ceman, waktu tu kita orang dah break lah, Ceman buat apa yang Wawa tak suka. Ceman buat apa yang Wawa tak suka. Macam Ceman ikut cakap dia lah. Macam Ceman tak unfollow perempuan kan. Unfollow yang dia tak suka, yang dia tak suka. Lepas tu Ceman tunggu dia macam, macam hari-hari lah, yang macam comfort untuk push-push untuk kita berbaik balik lah. Tapi sebelum tu Ceman ada cakap sini kat Wawa, waktu kita orang nak end really ni, Ceman ada cakap yang Ceman memang dah betul-betul tahu hati dengan Wawa kan. Masa tu Wawa rasa macam uish, terkesan sangat dengan perkataan tu kan. Jadi Wawa rasa macam dah benci sangat-sangat lah. Dah rasa macam biar lepas ni kan. Kalau dia nak, dia nak kejar Wawa balik, nak fix balik, Wawa memang tak care sebab memang Wawa pertahankan benda tu sampai lah sekarang. Sebabkan perkataan tu Wawa jadi macam Wawa pun pernah tegur Ceman pasal perasaan Ceman ni macam berbolak-balik kan. Sekejap okey, sekejap Ceman tolak Wawa, macam reject Wawa. Sekejap tiba-tiba datang dekat Wawa macam merayu-rayu kan. Kenapa Ceman macam tu? Wawa pun pernah tegur saya sebelum. Saya pun macam that time, saya tak bermaksudkan yang saya ni totally tahu hati dengan dia. Ceman lain kali kalau nak buat keputusan tu, buat dengan fikir masak-masak. Jangan disebabkan Ceman buat keputusan yang macam tu, memang tumpahkan totally tahu hati. Wah, memang dah tak boleh nak terima Ceman lagi. Setelah daripada situ macam saya ada jealous lah. Macam dia ada rapat dengan orang lain kan. Macam setelah daripada situ saya macam bukan tak puas hati, saya semacam terkesan lah. Sebab kenapa perlu macam kenapa perlu saya nampak benda tu. Macam dia friendly, macam dia cakap dengan orang lain. Dia ya, bagi saya macam ya, bila dah sayang tu kan, macam sekalipun Ceman dah cakap benda tu dekat Wawa, yang Wawa betul-betul dah reject Ceman sangat kan. Kenapa Ceman still nak kejar Wawa? Wawa tak faham benda tu. Sebab waktu Ceman rasa macam tak ada orang boleh faham Ceman macam mana. Wawa boleh faham ke? Macam mana Wawa faham Ceman? Rasanya memang like, walaupun Ceman ada orang baru, I mean bukan orang baru, Ceman ada yang peneman Ceman tu kan, kawan peneman tu, dia Dia tak sama lah. Tak sama.
Lepas tu cuman bukan jenis yang macam bila dah break tu terus cari baru. Macam cari baru lah tu. Dah ada orang dah boleh dengar masalah apa semua tu. Cuman ni okay, macam bawa cakap ada orang jenis dia suka pendam. Macam tak nak bagi tu siapa-siapa, dia diam, dia sorang-sorang. Ada orang dia need someone tu, orang kata apa, advice dia untuk jadi listener dia, untuk dengar masalah dia. Betul. And part Cemen ni, Cemen perlukan orang untuk dengar masalah Cemen. Cemen tak cakap Cemen luah dekat dia, Cemen suka kat dia, tak ada pun. Cemen luah kat dia sebab Cemen percaya dia. Rasa macam bila dah bercerita tu lega lah. Macam tu lah. Lepas tu bila macam saya tadi kita dekat mana, Cemen push-push Wawa, and then waktu tu dia macam tak accept. And then saya selalu tanya dia macam, dia tak nak macam kita yang dulu. Kalau Wawa, kalau orang tu macam dia betul-betul nak relay, nak and relay tu kan, Wawa terus and kat situ je lah, dah tak nak dah, macam fix balik ke apa. Macam bagi set Wawa, Wawa tak nak macam, Wawa tak nak macam after this kalau macam Cemen tunjuk effort dekat Wawa ke, dia rindu kita yang dulu balik. Nak traffic semua benda tu, agak-agak Wawa still accept. Macam apa yang Wawa cakap tadi, Wawa ni jenis orang yang buat keputusan yang habis itu je. Wawa tak akan berbolak balik macam Cemen, sorry to say. Jadi Wawa anggap Cemen ni kawan je lah, and tak lebih-lebih. But if content, Cemen nak buat content dengan Wawa ke apa, Wawa be professional dengan Cemen, tak bergaduh dengan Cemen ke apa. Kalau Cemen sayang Wawa lagi, Wawa minta maaf sangat-sangat. Tak ada rasa sayang tu lagi, tak ada rasa macam nak patah balik macam dulu. Wawa memang betul-betul anggap Cemen ni macam keluarga dalam tim ni juga. Tak nak ada hubungan apa-apa yang serius. Tapi macam riset Cemen-Cemen nak tanya, tak salah kan kalau macam kita macam nak kawan. Tapi rapat macam dulu balik lah. Rapat macam dulu, rapat macam dulu, kita nak berkawan rapat macam dulu balik itu tak boleh. Kawan rapat maksudnya apa-apa pun dengan Cemen macam tu, macam dulu. Kawan buat tak nak. Tapi memang tak boleh dah. Oh, tak boleh. Wawa mesti dengan keputusan untuk macam Wawa boleh juga dengan orang lain lah. Tak maaf lah kalau Cemen tak boleh accept benda tu. Cemen ada nak cakap apa-apa lagi tak? Tak ada yang Cemen nak cakap kat sini. Cemen nak beritahu Wawa yang Cemen still sayang kau Wawa. And after this Cemen still nak tunjuk effort dekat Wawa. Cemen tak boring ke kerja orang yang dah tak nak Cemen? Tak, kalau macam benda tu yang buat Cemen happy, contoh macam apa yang Cemen cakap tadi, Cemen tak happy Wawa juga Cemen kalau orang tu dah tak suka Cemen. Tak rasa buang masa ke? Tak, sebab Cemen, kalau bagi saya Cemen, Cemen nak kalau macam happy, put effort sampailah dia boleh terima macam tu. Kan semua orang ada limit masing-masing. Macam bagi Cemen ni, Cemen akan still tunjuk effort sampailah macam Cemen rasa Cemen ni dah tak diperlukan lagi lah. Ya, macam tu. Sampailah Cemen sedar yang sometimes benda tu apa-apa pun kita kena usaha kan. Bagi set Cemen-Cemen berada di fasa nak usaha dulu. Orang rasa itu juga kan kisah kita lah.
walaupun tak nak cakap lebih-lebih sebab memang kekurangan itu datang sendiri daripada bawah. And tapi daripada cemen juga. Betul. Dia dua ada salah. Salah tersendiri. So bawah pun bukannya bergaduh dengan cemen, boleh juga kan. Tapi tak nak lebih-lebih lah. Harap cuma boleh accept lah benda tu. Walau macam mana pun watak kan berbalik ke Faris Syurman. Orang minta maaf. Even kawan pun. Kawan tu boleh. Kawan rapat. Kawan rapat. No. Sorry sebenarnya. Sorry. Tak apa. Ini lah aku dia. I macam tu je, tak nak cakap apa-apa dekat viewer ke. Cakaplah, say something. Tengok. Lah. So, awak rasa itu je ke kan? Kita orang punya penjelasan. And awak still dengar keputusan awak lah. Kalau cuman saya tak accept pun, awak still takkan berbalik ke cuman. Awak minta maaf lah. Minta maaf sangat-sangat kalau korang rasa awak ni macam kenapa tak boleh bagi peluangan. Kau tak bagi peluang, tapi awak ni jenis orang yang dapat keputusan tu, keputusan tu je. Awak jenis macam tu. So sampai situ juga kata bawah. Kalau korang mesti nak tengok konten bawah dengan cemen, boleh je. Tapi macam bawah cakap, bawah tak nak ada hubungan lagi dengan dia. Okay cemen. So, bye. Assalamualaikum.